Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Membawa saya kepada cerita yang saya nak bawa pada hari ini iaitu berkenaan dengan interview MP Bukit Gantang. Kita ambil sedikit. tentang timing tu. sebenarnya yang tajuk Sinar Live pada petang ini ialah kenapa sekarang. Uh, barangkali Datuk boleh meng, uh, menyatakan alasan kenapa agaknya dalam kelima-lima orang itu uh, timingnya agak rapat. Adakah sebenarnya dalam tempoh uh, 2-3 bulan kebelakangan ini sudah ada perancangan tertentu dalam uh, rakan-rakan Datuk yang lima orang itu untuk menyatakan sokongan secara terbuka kepada PMX ataupun apa sebenarnya yang berlaku? Uh, terima kasih banyak sekali lagi Keputusan yang dibuat Oleh uh, saya Tidak bergantung kepada empat orang yang awal uh, Saya beranggapan saya adalah orang yang pertama Membuat sokongan secara terbuka di parlimen uh, Rentetan daripada pilihan raya Keputusan Di mana Berlakunya Han Government tidak boleh menubuhkan kerajaan saya sebagai ahli parti yang menang dalam pilihan raya sama-sama berusaha untuk menubuhkan kerajaan di mana kita berusaha untuk uh, meletakkan presiden iaitu Tan Sri Mahyudin Yassin Pagoh sebagai calon presiden dan calon Perdana Menteri tetapi beberapa hari uh, berlalu Maka kita tidak berjaya Walaupun disebut ada numbers yang cukup Akhirnya uh, Dulu Yang Maha Mulia telah memperkenankan uh, Tambun sebagai uh, Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 hmm. Sebagai ahli parti Kita masih terus untuk melihat Apakah ruang yang boleh kita ambil alih kerajaan dalam tempoh yang singkat. Hmm. Tetapi usaha-usaha yang dibuat nampaknya tidak ada cahaya. Sehinggakan uh, kita tidak dimaklumkan apa moves sebenarnya yang dibuat untuk gulingkan kerajaan. Hmm. Lihat ke Okey, tonton dengar perkataan Kita tidak dimaklumkan tentang apa move yang hendak digunakan untuk gulingkan kerajaan. Untuk gulingkan kerajaan. Tonton kena ingat eh. Siapa yang menjatuhkan kerajaan pada tahun 2020 bersatu. Orang yang sama Bukit Gantang hari ini membuka cerita bahawa sebenarnya ada ada rancangan sewaktu penubuhan negara tahun 2022 untuk menggulingkan kerajaan. Kita dengar perkataan tadi. Kita tidak dimaklumkan apa move sebenarnya yang dibuat untuk gulingkan kerajaan. Melihat kepada angka yang ada di pihak kerajaan, perpaduan, sudah cukup mantap. Dan bila saya sebagai ahli parlimen, mewakili parti satu perkara, mewakili pengundi dan rakyat satu perkara yang lain. Saya telah beri cukup, masa yang cukup kepada pucuk pimpinan untuk membuat usaha-usaha mengambil alih kerajaan. Tetapi hmm. nyata tidak berjaya. Okay. Sehinggalah dua orang pertama mengumumkan Semangat. sokong hmm. kepada PMX kerana memerlukan bantuan penguntukan untuk kawasan masing-masing. Setelah itu, parti membuat keputusan hmm. menggantung mereka. Hmm. Ini menyebabkan saya tak puas hati saya bercakap dalam persyarat bahawa mereka tak perlu digantung sebab mereka masih lagi ahli parti hanya memberikan sokongan. Ya. Jadi dalam masa yang sama saya pun memikirkan saya selalu berfikir positif dan apa plan action? Plan E atau plan B? Plan E stay without apa-apa peruntukan. Tak boleh nak membantu rakyat membangunkan kawasan. Plan B memberikan sokongan kepada Perdana Menteri. Hmm. Yang saya lihat dalam banyak pembentangan di Parlimen nampak keikhlasan hmm. yang amat bahawa Perdana Menteri nak membangunkan negara. Hmm. Ya. Kalau tanpa MP ini kata banyak uh, kelihatan keikhlasan Perdana Menteri untuk membangunkan negara. Very very important point. Membangunkan kawasan. Plan B memberikan sokongan kepada Perdana Menteri yang saya lihat dalam banyak pembentangan di parlimen nampak keikhlasan hmm. yang amat berpengaruh nak membangunkan negara hmm. ya? Yeah. kalau tanpa ada perpaduan yang cukup baik negara tidak dapat dibangunkan dalam keadaan ekonomi yang agak tak stabil di mana kos harga barangan terus naik kos harga hidup tinggi rakyat terus susah okay, okay, saya betul. mengambil pendekatan hmm. untuk memberikan sokongan Eh, Dato' daripada penjelasan Dato' pada awal-awal perbincangan kita pada petang ini ada beberapa perkara yang dapat kita cerap iaitu uh, PN memang berhasrat untuk mengambil alih kerajaan Sebenarnya yang diakui oleh Dato' dalam tempoh setahun <coughs> dan perkara tersebut tidak berjaya Adakah disebabkan ini uh, kegagalan uh, PN untuk mengujuk beberapa orang ahli parlimen kerajaan untuk menyertai mereka dan menubuhkan kerajaan yang baru menyebabkan Dato' berasa kecewa Dan sehingga mendorong kepada apa yang berlaku pada dua minggu yang lalu Memang itu berlaku Sehingga 2 orang, 3 orang, 4 orang pun dah beralih sokongan PN masih lagi berusaha hmm. Dengan kenyataan bekas menteri Mengatakan bahawa ada 10 orang yang nak datang Pada uh, pembangkang untuk membuat kerajaan hmm. Tetapi pe Angka itu tak logik hmm. Kalau 10 mana cukup nak buat kerajaan Di hmm. ya, maknanya usaha-usaha Untuk Menubuh kerajaan menggulingkan kerajaan yang sedia ada masih berjalan. Itu tidak dapat dinafikan. Datuk, kekecewaan yang kedua barangkali adalah uh, tentang bagaimana isu peruntukan ini diuruskan oleh Perikatan Nasional. Uh, dengan latar belakang yang kita ada adalah bagaimana Perdana Menteri Datuk Seri Ibrahim uh, mengumumkan secara terbuka di dalam Dewan Rakyat bahawa jika mahukan peruntukan maka perlu melalui proses perbincangan dengan Timbalan Perdana Menteri yang kedua dan sebagainya. Ada beberapa pandangan lah uh, Sebagai contoh Ahli Parlimen Kuala Terengganu YB Amzad mengatakan bahawa Perbincangan itu berlaku Tetapi, tetapi ada syarat-syarat tertentu Yang perlu dipenuhi Iaitu menyatakan kesetiaan Agar tidak menukar kerajaan Sehingga penggal ini berakhir Jadi mana satu yang betul Datuk Sebab ada yang kata Perbincangan tersebut telah berlaku Tetapi daripada apa yang, yang kita penting, tahu eh? Setakat penting. awal perbincangan ini Dengan Datuk Perbincangan tersebut tidak berlaku Yang mana satu yang betul? Uh, semua perkara ini berlaku secara publik Okey apa yang disebut oleh kerajaan dan apa yang disebut oleh yang amat berhormat menteri secara terbuka supaya berunding dan akan diberikan peruntukan apabila di pihak pembangkang mengatakan bahawa perundingan itu keras ada perkara yang tidak boleh diikuti yang amat berhormat menteri telah menafikan bahawa tidak ada syarat tak setia kepada Perdana Menteri di pihak kami sebagai ahli parlimen Rakyatan Nasional tidak dimaklumkan. Tidak ada perbincangan secara khusus ataupun dibentangkan di parlimen. Kenapa tidak dibentangkan di parlimen? Mengatakan bahawa pucuk pimpinan telah berunding dan oleh kerana syarat-syarat ini yang dikemukakan, maka kami tak setuju. Jadi ahli parlimen semua boleh tahu dan rakyat boleh tahu. So maknanya tidak ada koordinasi antara ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional sama ada berundingan tersebut telah pun berlaku ataupun tidak yang tak ada tidak dimaklumkan dan tidak ada perbincangan dengan ahli-ahli di -ahli parlimen. Jadi disebab okey. Selebihnya tuan-tuan boleh tengok sendiri dekat sinar 30 minit punya interview. Tapi poin yang saya nak bawa tadi sebenarnya PMX sendiri mengatakan datang berunding. Okey, datang buat proposal bentangkan kita cerita apa yang kamu nak. Dan PMX tidak pernah kata kalau sekiranya kamu nak maka kena sokong saya sampai habis dengan. Tak ada. Datang je. Tetapi menurut kenyataan MP Bukit Gantang tadi bahawa pembangkang tak pernah datang pun. Tak pernah berbincang pun di kalangan mereka. Tak pernah bentang atau negosiat pun dengan kerajaan mengenai terma-terma. Dia mungkin tak perlu setuju pun. Okey, saya kita yang penting jumpa dulu, runding dulu. Okay, ini kerajaan, ini kami nak, ini term kamu. Apa term kamu? Okay, ini term saya, kerajaan pun bagi. Oh, saya tak setuju dengan term ni. Ini term kami, kita bincang. Okay, bincang ni setuju ni tak setuju ni buang ni ni tak Masalahnya proses itu pun tak berlaku sedangkan Perdana Menteri offer. Perdana Menteri offer kepada pembangkang, mehlah kita berbincang. Takkan Perdana Menteri yang mempunyai majoriti 150 kerusi nak pergi menyeberang ke sana panggil tarik seorang-seorang berbincang. Kamulah yang berada dekat bawah Kena naik buang ego dan kesombongan kamu demi rakyat Jumpa Perdana Menteri, bincang Bukan kata suruh sokong, suruh bincang Yang itu pun Ahli Parlimen Bukit Gantang tadi kata Tidak ada berlaku pun perbincangan Jadi kalau perbincangan itu tidak berlaku Bagaimana Ahli Parlimen Pembangkang boleh mengatakan Oh uh, terdapat dawaan rasuah daripada PMX. Terdapat dawaan sogokkan daripada PMX. Bincang pun tak ada macam mana nak kata sogok. Ada orang jumpa, ada orang itu jumpa, ada orang ini jumpa. Ada juga orang jumpa saya. So, apa point dia? Ini semua alasan-alasan tuan. Sebagaimana alasan yang bodoh viral itu nak tak nak debat dengan dengan apa orang kata dengan Ravizi. Dia bagilah alasan. Alasan putri Gunung Ledang ni saya panggil. Dia tak nak kahwin dengan putera raja eh, dengan raja Melaka, dia buat macam-macam alasan. Sebenarnya dia tak nak kahwin. Tapi poinnya dia dekat sini adalah itu saya kata tadi pendedahan ini memberi kita gambaran bahawa sebenarnya tidak ada pun perbincangan. Tetapi mereka cerita macam seolah-olah bincang dah bincang dah. Tetapi macam-macam terma diberikan sampai kami tak boleh nak setuju, bincang pun tidak. Kerana apa tuan-tuan? Kerana mereka masih yakin Bak kata MP Bukit Gantang tadi 10 orang daripada kerajaan akan lompat Cuma dia kata tak logik Macam saya katalah tak logik Kenapa kita nak kena tinggalkan Parti kita Lompat Lepas itu hilang kerusi Hilang peruntukan Untuk apa? Untuk apa hilang peruntukan? Sebab apa? Nak sokong pembangkang Lepas tu kita hilang peruntukan Hilang 1 juta Eh? Tak kebangang namanya tu. Kan ke tak kebodoh namanya tu. Tapi itulah hakikat yang dia kata. Yang dia kata, oh inilah. So tuan-tuan, macam saya katalah. Eh, apa yang berlaku, insya Allah benda ini semua adalah penipuan. Daripada, uh, ialah daripada pembangkang sendiri. Penipuan daripada pembangkang sendiri. Dan penipuan mereka ini tidak lain, tidak bukan, bukan bertujuan untuk nak mengelirukan. Spinning fakta yang sebenar Okey